Vale, vale, vale. Kenapa ni? Pulau untuk apa? Untuk main naik bola kat rumah. Lapan ringgit 30 sen. Boleh lah. Tak tahu ada ke tak. Adik, adik bak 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 bak. Tembak tembak. Nak tembak tembak. Tembak tembak. Cukup 7 ringgit 20 sen. Wah, adik nak bak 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 lah. Bak tembak. Bak bak. Ni bak bak awak. Mbak dia kata mbak mbak. Ni bak bak awak. Bak bak awak. Nak pergi mana? Awak nak jalan sendiri. Ha, kakak turunkan dia. Mana bak bak bak? Mana bak bak bak? Bak bak bak. Ha, mana bak bak? Oi, itu bak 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 ke? Oh. Bak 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 bak. Hari jadi Aisyah Risha, tapi Fatin yang dapat. Bak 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 bak. Adik nak bak bak. Ha. Siapa nak? Lolo, siapa nak? Siapa nak? Saya ada tembak-tembak. Ayah yang nak tembak ni. Adik bak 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 bak. Tembak tembak. Ha. Tembak bapak. Bak bak. Tembak bapak. Pinjam pinjam tu minta. Nanti. Tarik macam ni. Letak sini. Bila kita lebih pam. Tembak. One, two. Wow. Eh, itu Atik punya. Ya, Atik, Atik. Nah, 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 nah. Alah, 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 alah. Terbalik. Ha, tembak. Bak, bak, bak. Boom, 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 boom. Bak, tembak. Bum bum bum. Ini melekat tu ya, ni ayah ni melekat. Awak. Ayah yang ni melekat. Awak duduk sini. Satu. Dua. Tiga. Tiga. Wow. Dia nak mandi ke? Tungkit, tungkit. Ketongging, tongging. Apa tu? Afia nak ni, nak baby. Apakah suka tolak-tolak? Tolak-tolak baby? Dia tak nak. Dia nak mainan apa? Afia, Afia nak mainan apa? Nak. Haa, ah, Fian nak? Yang ni masak-masak. Yang satu lagi ni pun masak-masak. Tak apalah, satu cashier satu masak. Nanti gaduh. Yang ni RM25.90. Ni buat pizza. Yang ni cashier RM23.90. Adik nak mana satu ni? Nak bagi kakak Aisyah Risha. Cepat. Mana? Oh, nak dua tu. Untuk kakak Aisyah Risha. Okey, ambil lah. Jom. Eh, dah cukup-cukup. Okey. Dua je. Dua je. Aisyah Risha je. Semua dia nak mana satu ni. Hmm, semua dia nak. Oh, nak juga. Semua dia nak. Semua nak borong eh. Nak borong semua. Habislah duit ayam macam ni. Nak tu lagi. Amboi, banyaknya. Semua nak. Jom balik, jom. Balik, balik. Balik, balik. Oh, tak nak. Tak nak balik. Jom balik, balik. Nak beli untuk siapa? Nak belikan untuk Aisyah Risha. Hari ni kan buat kerja dia. Wow, belum. Wow. Happy birthday to Afia. Happy birthday to you. Yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Nanti ke papa. Yuk, yuk, yuk. Tiup dulu, tiup dulu. Nanti dulu. Cepat, cepat. Tiup, terbakar cepat, tiup. Cepat. Satu, dua, tiga, tiup. Cepat. Cepat, tiup sekali, kakak. Tiup, kakak. Cepat, tiup. Tiuplah, kakak. Yeay, nombor tangan. Habis. Habis bising bapak yang tiga. Habis kek. Habis sabun. Habis ke? Habis. Habis, habis lah. Atik. Habis, Atik. Habis, Syekho. Habis tumpah awak, tumpah awak ni. Allah selamatkan kakak Risha. Allah selamatkan kamu. Jilat. Ya Allah, dia jilat pisau. Boleh. Dua, tiga. Yeay. Wanda. Baiklah, Mr. Toy. Ada mainan dua ni seronok sangat. Jom kita surprise kat Aisyah Risha. Yeay!
Surprise! Ini untuk Fatih. Bukan untuk awak. Tak malu. Okey, nama awak siapa? Siapa nama? Ayah pun tersasul. Cakaplah. Cakaplah. Nama saya? Pak, nanti cikgu tanya macam mana nak jawab. Saya cakap? Arisha. Aisyah. Ini Carica. Adik ni asyik kopok je. Tengok belon pun habis lah. Wow. Cantiknya. Masak-masak. Aisyah, ni awak punya. Itu Arisha. Arisha awak sana. Aisyah punya. Ada apa? Satu, dua, tiga. Wow, cantiknya. Dia main apa tu, Afia? Dia pun sibuk. Sibuk? Mainan dia? Pasang stiker. Oh, tanpa stiker. Ini duit awak. Oh, ibu susu tanggal. Nah, ni shopping. Awak shopping sini. Cashier. Aisyah dah siap. Uyo, cantik. Ini awak punya tempat masak. Mana tembak awak? Wah, marah. Itu bukan make up. Dia nak suap. Oh, suap. So, ayah, so, ayah. Oh, sibuk lain dia nak. Nak belikan Afia Traffic Track Toy. Harga RM69. Okey, kenapa ibu nak beli mainan ni? Bagi dia main kereta api. Tolak-tolak macam kereta Tolak-tolak. Afia, dia nak air rumah lagi tak, lah. Baby Finn lah. Baby macam Finn. Awak nak ke? Dah tiga dah. Oh, nak. Ambil. Unboxing mainan Afia. Ini koala. Ini bunny. Ini monkey. Ini Zaira lah. Cantiknya adik punya ni. Train. Oh ni Amani nak sabut. Afia demam. Kawan-kawan doakan dia. Semoga Afia sihat. Adik kacau ayah ke? Ayah nak pasang ni dulu. Nanti. Dah siap. Yeay. Yang ni atas ni. Ayah pasang bateri dulu tau. Adik tak sabar. Adik letak. Pandai. Cucu. Awak dah tinggal. Oh, faham. Macam mana? Ni dia boleh tolak-tolak. Okey. Okey, kita pusing sini. Pusing. Pusing lagi pula. Ya Allah. Habis semua borong, adik nak mana? Seronoknya dia shopping Mr. Toy dengan kakak Amani. Ya, kakak Amani demam. Demam lagi. Oh, aku nak borong lagi ni. Mana? Beli barang make up lah. Nah, ni untuk Abang Fatih. RM15.90. Awak suka kat ke? Uyo, ada mainan ni lagi. Uyo. Alah, Afian nak. Afian nak ke? Alah, dia tahu nak unboxing. Apa nak? Ih, sibuk je Aisyah ni. Ayah ni ajak ayah buat. Saya kena baju ni. Pandailah, Fia. Ada banyak pot. Children, leisure tent. Berapa tadi harga dia? Harga RM62. Pain nak ni tak? Nak? Bising lah awak ni, Dik. Dapat belon Mr. Toy. Wah, bising. Ambil kakak. Amani beli hadiah untuk siapa? Aisyah. Bak. Dia naik dinosaur. Afia tengok ayah. Sayang. Cepat sayang. Awak dah penat ke? Oh, awak dah penat. Bak. Dia tak nak, dia nak duduk bawah. Ambil lah.